What's up? My name is Zam. Welcome back to my YouTube channel. Okay, in this video aku nak cakap tentang top 5 mistake yang aku buat masa first aku start YouTube dulu. First, camera. Okay, jap. Stop. Apa kena-mengena dengan kamera ni? Actually macam ni, masa first aku start YouTube, aku record guna phone. This phone right here. And aku record guna kamera selfie. The selfie camera, and it's horrible. Selfie camera dia tak sebagus kamera main kamera kat depan dia. And aku sedar aku ambil iktibar and aku pakai kamera depan. Contoh macam video niche, aku pakai kamera depan. Ada banyak-banyak lagi lah. Macam buat main kamera back, aku pakai kamera depan. Aku ada tunjuk guna aku punya kamera. Kalau korang tak tengok lagi, dua video tu link kat atas ni. Tengok. Okay, about the selfie camera, dia punya quality dia aku boleh katakan agak teruk dengan overexpose-nya, dengan autofocus dia ke laut, macam-macam lagi aku boleh cakap tentang selfie camera. Walaupun aku perasan yang selfie camera dia lagi terang daripada main camera dia, tapi sebab tu lah aku suka record guna selfie camera, sebab dia lagi terang actually daripada main camera dia. So that's the reason. Okay, number 2, aku nak cakap tentang aku punya audio masa mula aku start YouTube. Actually aku, kalau korang perasan lah, aku ada pakai clip mic kat baju aku. Tapi clip mic tu, satu benda ni memang kalau korang dengar, kalau korang dengar aku cakap, mesti korang kata, wow, you are so stupid. Asal aku macam tu, macam ni. Clip mic tu, tak tahu mak ayah aku beli yang mana. Mak ayah aku punya lah. Dia clip mic tu mak ayah aku beli dengan wireless punya tu, untuk mikrofon, untuk speaker. Tapi bila aku pakai kat phone, aku ni tak tahulah 3.5mm ni, earphone jack ni dia ada banyak jenis. TRRS, dia ada TRS, dia ada TS. Aku pergi cucuk menatang dekat phone aku TS. Yang kalau korang perasan kat earphone jack tu, kan dia ada 3 line tu TRRS. Kalau 2 line TRS, tapi bila satu line TS, kalau kau cucuk kat sini memang tak dapat apa-apa lah. Aku record tak ada apa pun, suara tak ada. Memang aku perasan dah last memang pakai internal mic je. Aku memang, oh man, god damn, I'm stupid back then. Okay, the next thing aku nak cakap tentang lighting. Kalau korang perasan lighting aku dekat video Poco X3 NFC tu memang, hey! Aku tak nak ulang lighting macam tu dah. Sebab masa tu lampu bilik aku ni satu lampu je. Macam lampu E27 kot, 100 watt lebih macam tu. And dia tak cukup terang untuk video. So dia jadi macam tu lah. Actually lagi gelap. And aku color grade dekat KineMaster. Masa tu memang aku main edit je. Aku main color grade je. Masa tu memang aku main color grade je, ikut sedap mata aku. Tapi lalah aku tengok balik sekarang ni, what am I doing? Colour memang tak cantik, langsung overexposed dengan noise ni banyak. Okay, the next thing aku nak cakap tentang aku punya editing. Editing aku masa dulu memang ala kadar je lah. Asalkan edit je aku fikir macam, weh, aku edit ni, weh, dah cantik lah. Lala bila aku tengok balik sekarang ni, what the aku edit macam apa lah. Memang teruk gila aku edit. Transition KineMaster semua banyak aku pakai transition KineMaster. Aku actually dulu aku edit video banyak transition dengan text je. Okay, apa tu, orang cakap macam it's proses lah. Macam dari start dulu, kau tak semestinya terus pandai, kau tak semestinya video kau terus gempak. Dia dalam macam proses lah. Macam dia macam proses, and kau akan makin lama makin okey, makin improve. Yeah. So korang, kalau korang rasa macam video korang tak cantik ataupun apa-apa yang korang buat macam tak kena, korang kena try lagi. Jangan give up, korang try and improve lagi. Yeah, that's all for me. Belum lagi, last. Okay, the last thing aku nak cakap tentang consistency aku upload video. Okay, kalau korang perasan, lepas video Xiaomi Mi 9 tu, memang tak ada video kot aku rasa. Dalam 2-3 bulan juga aku tak post video. Sebab apa? Konten aku pasal tech and gadget je. So aku macam, aku nak buat apa ni? Aku nak buat unboxing, tak ada barang. Aku nak review pun tak ada barang. Aku buat first impression video je banyak. X3 NFC, Blackshot 3S, aku buat S91. Aku buat first impression video lah sebenarnya cerita. Apa yang aku dah buat dulu sampai sekarang, aku macam, aku bangga diri aku sendiri sebab aku tak give up. Walaupun subscriber aku belum lagi sampai 100 subscriber, tapi ya, insyaAllah nanti sampai 100 subscriber nanti. So sekarang ni subscriber dah 59. Bagi korang yang belum subscribe lagi, yang tengok video ni, yang kau yang tengok video ni sekarang ni, kau belum subscribe lagi, please consider subscribing. Yeah, that's all for now guys. Don't forget to like and subscribe. Follow aku dekat Instagram and Twitter, and I'll see you guys on my next video. Bye.